Okay. Apa yang kita akan belajar kat sini, what we gonna learn is all this while awak selalu expand equation. Awak expand equation tapi equation yang awak akan selalu expand bila kita ada contohnya dua faktor. Saya tulis kat atas lah. Contohnya kalau kita ada x plus 7, x minus 1. Awak expand. This one tak ada problem. Or awak belajar expand x plus y the whole thing squared. Ini pun awak dah biasa expand. Tak ada masalah. Okay, for this subtopic, kita akan belajar how to expand when we have a higher positive power. Contohnya, saya bagi A plus B to the power of 20. Kuasa kita tu kuasa 20. Very high power lah. Tak boleh lah awak nak expand cara biasa kan. Takkan nak buka bracket 20 kali. Lepas tu nak expand satu-satu. Satu ketak kajang pun tak akan habis. So sekarang kita nak belajar macam mana nak expand. Yang tu. Okay. Second one, kita nak belajar how to expand when it's involving fraction on our power part. Bila kita jumpa kuasa tu kuasa melibatkan pecahan. Macam mana nak expand. And then last one, when it's involving negative power. Ini pun awak tak biasa buat lah bila kita ada kuasa negatif. Macam mana kita nak expand benda tu. So this part kita nak belajar 3 benda lah. Expand kuasa positif yang besar. Expand kuasa melibatkan fraction. Expand kuasa melibatkan negatif number. Okay, itu yang kita nak belajar kat topik ni. Alright, so saya terus masuk dulu definition of factorial. Okay, sebelum kita start expand, dia ada few notation yang awak kena refresh back lah. Awak dah pernah jumpa all this notation tapi mungkin tak ingat, so kita ulang semula. So first one we have a factorial. Okay, when it comes to factorial, awak memang ada button factorial kat dalam calculator. So, kalau soalan tu melibatkan number, tak ada masalah. Tekan calculator terus keluar jawapan. Okay, but then in this subtopic, it's possible awak encounter variable yang ada factorial. So, you have to simplify on your own. Okay, n factorial in general is basically n minus 1, n minus 2 and the list goes on up till 1. Dia mesti berhenti dekat 1. Itu cara kita nak buka when it's involving variable. So and then yang ni awak memang boleh check pakai calculator. 0 factorial is 1, 1 factorial is 1. Dia tak ada masalah kat situ. Okay, kalau dari segi nombor pula, ini awak memang boleh tekan calculator. Contohnya saya ada 4 factorial. 4 factorial is basically 4 times 3 times 2 times 1. Dia mesti berhenti dekat 1. Last dia. So all together in this case dapatlah 24. Ataupun kalau awak tekan calculator terus 4 factorial pun awak memang terus dapat 24. Okay. Itu yang melibatkan nombor. Kita terus pergi jawab example. So, example 22, basically untuk soalan ni dia nak suruh simplify. Okay. So, simplify ataupun kita cari value lah. First one, we have 5 factorial. This one, tekan calculator terus boleh ataupun open up one by one. Saya tunjuk yang open up one by one. So, this gonna be 5 times 4 times 3 times 2 times 1. So, dia akan dapat altogether 120. Ni tak ada masalah. Okay, next one. How about 7 factorial over 5 factorial? Okay, so cara kita buka dia, kalau panjang, dia akan jadi 5 times 6. 7 times 6 times 5 times 4 times 3. Dah buruk dah tulisan saya. Times 2 times 1. Okay. And then sama juga yang bahagian bawah tu, kalau 5 tu saya buka sebenarnya it's 5 times 4 times 3 times 2 times 1. Okay. Kalau kita nampak kat sini, bahagian tu ada certain part yang sama. Saya sedang box kan. Daripada 5 sampai 1. That's basically the same thing. Awak boleh cancel out. Okay. Most of the time part macam ni, kita taklah tulis buka sampai 1. Ini cara lain kita nak tunjuk macam mana nak simplify. Awak akan tulis sebagai 7 times 6
times yang box ni from 5, 4, 3, 2, 1 is actually 5 factorial kan. And then denominator part pun tadi memang ada 5 factorial. So boleh juga kita cancel out terus macam ni. Dapatlah terus final answer 42. Maksudnya kalau kita nak open up factorial, tak semestinya awak tulis sampai 1. Kalau awak jumpa nombor tu dah stop in the same factorial, kita boleh berhenti buka. Contohnya yang macam ni lah. Tadi 5 factorial tu, kita stop kat situ. Okay, kita praktis lagi sekali untuk soalan C. So, we have 20 factorial over 5 factorial, 16 factorial. Okay, so for 20, saya akan buka sampai 16 je. So, 20 times 19 times 18, 17, 16 saya dah berhenti. So, dia akan jadi 16 factorial. Divided by, we have 5 factorial, 16 factorial. Kenapa stop tadi kat 16? Sebab 16 factorial can be cancel out. Kita dah ada the same factors there. Okay. And then the rest of this, awak dah boleh lah tekan calculator. Dia tak ada cara lain lah nak simplify yang tu. So, in this case, we gonna get 969. Okay. So, yang ini kita baru buat example je. Sekarang kita pergi kalau soalan tu melibatkan variable. Ini melibatkan nombor, dia tak ada masalah. Kalau pasti tak pasti boleh tekan calculator. Okay. Example 23, kita masuk bila melibatkan variable macam ni. Obviously awak tak boleh tekan calculator. N ni nak tekan dalam apa kan dalam calculator. Okay. So we have n plus 2 factorial over n factorial. So open up this one. Kita akan dapat n plus 2. Lepas tu dia kena tolak 1 kan biasa. So dia akan jadi n plus 1. Lepas tu dia tolak 1 lagi. So dia akan jadi n. And then dia dah stop dah sama dengan bawah. So saya stop n factorial. Over n factorial. So n factorial ni dah boleh cancel out. So our final answer here would be n plus 2, n plus 1. Tak perlulah nak kembangkan. Kalau kembangkan dia jadi kuadratik. Okey ke yang ni? Faham ke kita stop factorial tu so that kita boleh cancel out? Faham. Okay. Faham. Bagusnya semangat suara kita. Maksudnya kita tengah kenyang lah tu. Alright, saya sambung 23B. Okay. N plus 1, N plus 2 factorial over N plus 3 factorial. Tengok nombor yang lebih besar tu yang kita kena open up. So sekarang ni N plus 3 yang lebih besar, itu yang saya kena buka. Yang atas stay at it is lah. So we have N plus 1, N plus 2 factorial. I just copy it back. N plus 3 ni yang saya kena buka. So dia akan jadi N plus 3. After that, minus 1. N plus 2. Oh, dah sama dengan atas. So saya stop lah di situ. Factorial. So once again, this can be cancelled out. So final answer here would be N plus 1 over N plus 3. Okay, settle. Kita proceed next one. C, N minus 1 factorial times N over N minus 4 factorial. Ini pun sama. Ada atas dengan bawah. Cari nombor yang lebih besar. Yang tu yang kita buka. So, negative 1 lebih besar. Itu yang saya open up. Dia akan jadi N minus 1, N minus 2, N minus 3. And then N minus 4. Dah sama. So, stop kat situ. Factorial times N over N minus 4 factorial. So, N minus 4 factorial can be cancelled out. So, dapatlah final answer. Dia memang panjang sikit lah. N, N minus 1, N minus 2, N minus 3. Miss, sign dia kita ikut je kan yang asal? Sign dia, sign mana yang dalam bracket ke? Ikut soal asal lah. Okay, Miss. Sebab tu yang kat sini dia jadi negatif juga sebab rule kita N minus 1. Lepas tu kita mesti tolak 1. So tolak 1 jadilah N minus 2. Okay. Ada soalan lain? Tak ada.
Kalau tak ada, settle untuk simplify factorial. Next, kita nak jumpa pula yang ni. Simplify binomial coefficient. Okay. Ini pun sama. Ada dalam calculator, button NCR. So, yang selalu orang takkan perasan is dalam soalan jarang keluar yang NCR ni. Dia keluar bentuk yang depan ni. So awak kena tahulah, oh ini sebenarnya NCR punya notation. Kadang-kadang student ada terconfuse, dia akan cakap, oh itu sebenarnya matrix. Tiba-tiba dia dah pergi topik lain. Ataupun ada orang ingat benda tu sebenarnya coordinate. Saya pun tak pastilah kenapa. So itu sebenarnya notation untuk NCR. Okay, so for NCR, kalau soalan nombor, you can straight away compute using your calculator. Tak ada masalah. Sama macam factorial. But kita ada problem in case soalan kita keluar variable. So the way we open it up is, itu formula dia fix tu. N factorial over R factorial N minus R factorial. Okay. Itu fix kat situ So kita practice terus jawab soalan. Okay, example 24, evaluate the following. Yang ni saya rasa saya tak nak discuss lah, kita pakai calculator je. Tekan je lah calculator, terus dapat jawapan. So, kalau 5 tu, it's 5C2, dapatlah 10. If it's 7-4, so 7C4. Ini pun tak ada masalah, awak memang tekan calculator. Make sure keluarkanlah calculator tu, jejak kasih lah dengan button NCR awak Kok ada orang dah lama tak jumpa button NCR, dia tak tahu kat mana. So 4C0 akan dapat 1. Yang ni tak ada masalah. Melainkan awak tak reti tekan kalkulator awak je. Barulah bermasalah, awak tak boleh cari. Saya terus proceed example 25. Okay, this one involving variable. Kita tak boleh tekan calculator. So, show the coefficient are true. So, first one, NC0 kita nak buktikan mesti dapat 1. Macam mana NC0 boleh dapat 1? So, we have to use formula. Okay, saya start dengan kiri tu. N0 is basically NC0. So, NC0, open up using formula just now. Dia akan jadi N factorial, 0 factorial, N minus 0 factorial. Okay, after that kita simplify. N factorial as it is. 0 factorial, for sure it's 1. And then N minus 0 factorial. So once again kita dapat N factorial kat situ. So N factorial, the same factor you can cancel out. So finally we can prove this is basically 1. Okay, so N stand for any positive integers kat sini. Apa-apa nombor yang positif, kalau awak buat C0, confirm awak dapat 1. Contohnya, kalau saya pilih nombor yang besar, 50. 50 C0, confirm 1. Kalau nak pilih lebih besar pun, 1000. Contohnya, C0, it's still 1. So, dengan syarat, N is basically positive integers. Itu yang pasti. Dia mesti nombor positif. Dia tak boleh nombor negatif. Dia tak boleh fraction. Itu je yang tak boleh. Saya tulislah. N tak boleh fraction. N tak boleh negative number. Kalau tak percaya, awak tekanlah calculator. Awak buat je lah contoh. Negatif 1 C0. Confirm keluar make error kat situ. Ataupun awak nak buat 2/3 C0. Pun akan keluar make error. Dia tak boleh compute benda tu. Okay, settle. First one. Okay, saya proceed. Kalau ada apa-apa nak tanya, terus tanya je ya. Kalau diam, saya assume macam okay je. Alright. Next one, kita ada N1 equal to N over 1 factorial. Okay, sama juga. So, saya start dengan N1. This is basically NC1. Open up this using formula just now. We have N factorial, 1 factorial, N minus 1 factorial. Okay. So, kita kena simplify pakai konsep factorial tadi. N factorial kita boleh buka. So, dia akan jadi N minus 1 factorial. Saya stop kat situ. Kenapa? Sebab denominator ada nombor yang sama. So, 1 factorial is basically 1. Tak ada berubah. N minus 1 factorial pun I just copy it back.
So n minus 1 in this case can be cancel out. So n over 1 dapatlah n. So tadi dia n over 1 factorial Oh okay. N over 1 factorial ni sebenarnya n lah. Alright. So ini pun hold for any positive number. Sama saya tulis syarat kat sini. N is for any positive integers. Contohnya kalau awak nak pilih 10C1, kita akan dapat 10. Kalau nak pilih besar pun 1000C1, it will be 1000. Any number C1 confirm dapat the number itself back lah. Sama syarat macam tadi, n cannot be negative, n cannot be fraction. Okay, settle. Kita proceed next one, C. So we have to prove this one. So saya start dengan sama juga. We have n C2. Open up this one. We have n factorial over 2 factorial n minus 2 factorial. Okay, so n is larger. So we can open up that part. N minus 1. Sambung lagi. Tak jumpa nombor kat bawah tu. N minus 2. Okay, dah sama. So dia stop factorial. So denominator part, I just copy it back. Same factor, we can cancel out. So finally, this will be equal to n minus 1 over 2. 2 factorial tu 2 lah sebenarnya. Okay, settle cara simplify NCR. Ada apa-apa nak tanya? Tak ada. Kalau tak ada, kita terus masuk part expansion. Okay, baru kita nak masuk apa yang saya cakap tadi awal-awal. Kita nak belajar macam mana nak expand bila melibatkan kuasa yang sangat besar. Okay. Taklah semestinya besar. Selalu soalan tu dia akan bagi higher than cube lah. Alright, so our formula it's fixed. If our power is positive integer, dan kita kena guna yang panjang-panjang ni lah. Kejap ya, saya cuba highlight kan. Walaupun highlight saya tak berapa nak cantik. Ini yang saya tengah boxkan sekarang ni. Okay, it's fixed. You must use this formula when it comes to positive integers. So adalah button tu kat situ jumpa kan NCR tu. Ini NC0, NC1, NC2 and then the list goes on. So sebab tu tadi kita introduce macam mana nak guna button. Apa itu simbol ni? Button NCR sebenarnya. And then yang bawah tu dia simplify je. So NC0 kalau kita tak nak guna calculator, kita nak manually calculate, menyusahkan diri. Boleh, pakailah factorial. Nanti dapatlah benda yang dia nak tu sebenarnya. Okay. Kita terus praktis soalan. Okay, example 26. So expand this by using binomial theorem. So, kalau kita nampak binomial theorem, kena ingat formula yang saya boxkan tadi tu yang panjang-panjang tu. Okay, soalan kita kena expand. Maksudnya kena kembangkan dah semua sekali. So, we have power of 6 itu positive integer punya power. So, kita kena guna formula yang tadilah. Okay, dia nanti ada dua formula. So, awak kena pilih nak guna formula mana satu. Bergantung kepada kuasa. So, now positive, kita guna first formula yang awak baru jumpa tadi. Okay, benda ni dia macam template sikit. So, start dengan template tu, kita akan start dengan our power just now. So, 6. So, dia akan start dengan 6. Always start dengan 0. So, 6C0. And then, kita ambil terms yang ada dalam soalan. So, dalam soalan, we have A and then B. So, itu yang kita copy back. But in multiplication form. Dalam bentuk hasil darab. So, dia akan jadi darab A and then darab B. Okay. And then kita ulang benda ni, increase one by one. So, dia akan jadi 6C1, A, B. After that, we have 6C2, A, B. And then 6C3. Itu jadi awal-awal saya kata topik ni senang, tapi leceh. Okay, A, B. Panjang lagi. 6C5, A, B. And then last one, 6C6, A, B.
Okay, macam mana saya tahu itu last? Bila kita jumpa atas NCR tadi, kat dalam tempat NCR ni, atas dengan bawah dah jumpa nombor yang sama. 6C6. Stop lah di situ. Kita dah tahu that would be the last term. Tapi kalau awak tu buat terlajak pun, tiba-tiba awak nak pergi sambung 6C7, awak tekan kalkulator, awak memang jumpa mac error pun. Awak dah tahulah, awak dah mengarut kat situ. So, kita stop bila N dengan R dah jumpa nombor yang sama. Okay. Itu template first kita buat macam tu Okay, second tak habis lagi. Kita pergi kat setiap term pula. A and B tu. A, the first term akan start dengan highest power. Highest power itu kuasa yang ada dalam soalan. In this case, our power is 6. So, kita akan mula. A will start with 6. Okay. After that, power tu akan decrease one by one. So, dia akan jadi 5, 4, 3, 2, 1, 0. Okay. And then kita pergi pula untuk B. B would be the other way around. B would start with the lowest power, so 0. And then increase one by one. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. So to make sure awak dah betul, masa pecah power tu takut masa tulis increase one by one dengan decrease one by one tu tersalah. Bila awak tambahkan hasil power tu, let's say yang first one tu 6, saya tengah highlight ni, 6 dengan 0. Awak tambahkan, mesti dapat original power in our question, 6 tadi. So, setiap partner tu pun sama. Contoh yang kedua ni, saya tengah bulatkan 5 dengan 1. So, 5 plus 1 akan dapat 6 semula. 4 and 2 pun akan dapat 6. So, pecahan kuasa tu, hasil tambah dia mesti dapat the original power. That's make sure lah awak dah pecahkan setiap kuasa tu dengan betul. Okay, ini kita baru pecahkan je. Okay, now baru kita nak cari jawapan dia apa. Jalan kerja kita panjang sikit kat sini. Sekejap saya kecilkan skrin. Okay, so this would be equal to. Okay, now satu-satu awak kena tekan calculator. Alright, so kita start dengan the first saya tengah boxkan ni yang kali hijau. Okay, 6C0. Ini tadi kita dah cakap dah. Anything C0 confirm akan dapat 1. Okay. And then dia akan darab A to the power of 6. And then B to the power of 0. Anything to the power of 0 is 1. Okay, siap untuk term pertama. Kita masuk term yang kedua pula. So, 6C1. So, 6C1 kalau tekan kalkulator akan dapat 6. Kejap lah. Saya susun semula lah. Darab-darab ni darab satu je macam tak perlulah. Kejap Tadi awal tu kita akan dapat A to the power of 6. Okay. And then term kedua ni 6C1. So, dapat 6. A power 5, B power 1. Saya salin semula je lah. A to the power of 5, B. Okay. Settle second term. Next, kita masuk third term pula. Saya sedang boxkan. 6C2. Tekan calculator akan dapat 15. And then A to the power of 4, B squared. Then kita repeat lah untuk the rest of the term. So 6C3. 6C3 akan dapat 20. A cube, B cube. 6C4, 15. So A squared, B to the power of 4. 6C5 is basically 6. So A, B to the power of 5. And then last one, 6C6 akan dapat 1. So A power 0, B to the power of 6. Siaplah expression kita ada 7 terms all together. Okay. Topik ni jaranglah keluar masa UPS sebab dia jalan kerja dia panjang. Selalunya akan keluar masa assignment. So setiap satu ni, first part ni dia memang akan check satu-satu. Awak letak dalam bracket tu NC0, NC1 semua lengkap, ada markah. And then dia tengok terms yang awak pilih, A dengan B tu betul, ada markah. Semua power awak buat increase and decrease one by one dengan betul, ada markah seterusnya. And then simplify final answer. At least normally around 3 to 4 marks here. Dalam tempat step untuk kembangkan itself, adalah dalam 4 markah kat situ. Kalau soalan assignment Okay. Ada apa-apa nak tanya? Tak ada. Wow, okay.
Kita pergi seterusnya. Upgrade sikit soalan bila dia melibatkan negatif. Okay. So, benda yang sama kat sini. Fokus kat power. Kita ada to the power of 4. Alright. So, first open up using template So, template kita dia akan start dengan 4C0. And then first term 2x. Second term. Ini careful. Ada negatif. So, negatif tu kita kena ambil. Dia akan jadi minus y. Okay. And then kita repeat the same process lah. 4C1. And then 4C2. 4C3. Macam tak muat. Sebentar. Okay. Last one 4C4. Dah jumpa nombor yang sama. We know we have to stop. Dah tak payah buat apa-apa. Okay. After that, kita letak kuasa, jangan lupa. The first term akan start dengan highest power. So, 4. And then decrease one by one. So, 4, 3, 2, 1, 0. And then the other way around for second term. So, kita akan start dengan lowest power. Increase one by one. 0, 1, 2, 3, 4. Settled. Okay. Now kita nak simplify sebab ini ada nombor, ada variable, ada negatif. Kena buat satu-satulah, hati-hati kat sini, jangan buat careless mistake. Okay, saya tekan satu-satulah. Kita start dengan first one ni. Okay, so dia akan jadi 4C0. So tekan calculator, 4C0 akan dapat, tak payah tekan dah tadi dah tahu kan, anything C0 dapat 1. Okay. And then yang term tengah-tengah ni, ini yang kena hati-hati sebab dia dua-dua ada kuasa. Kita kena simplekan, so you have to open up the bracket. So dia akan jadi 2 to the power of 4, x also to the power of 4. Itu awak kena buat lah. So dia akan jadi 2 kuasa 4 is 16, x to the power of 4. And then negative y power 0, itu awak dapat 1, tak ada masalah. Okay, settle untuk first. Next, kita pergi yang kedua pula. Saya boxkan sekarang. Okay, itu second term. 4C1, it's 4. And then yang dalam ni pun sama, hati-hati. 2 cube, so 8x cube. And then negative y. Okay, so ada negatif lah kat situ. Negatif tak hilang. Okay, masuk term yang ketiga. 4C2. So, 4C2 using calculator akan dapat 6. 2x the whole thing squared. So, awak akan dapat 4x squared. Negative y squared. Negatif akan hilang. So, y squared. Okay. Next one. 4C3. Dia macam bosan kan benda ni. Tapi saya teruskan. 4C3 is 4. And then 2x the whole thing kuasa 1 tak ada berubah. Negative y cube dia akan ada negatif. Okay. And then kita masuk last one. 4C4 is 1. 2x to the power of 0 also 1. And then kita ada negatif to the power of 4. So dia akan jadi positif. Okay. Dah siap tu, simplify, susunlah jawapan cantik-cantik. So final answer here will be 16x to the power of 4 minus 32x cube y plus 24x squared y squared minus 8x y cube plus 1 plus y to the power of 4. Dia jadi macam kena alternate pula sign dia. Ada yang positif, ada yang negatif sebab second term tadi. Negatif y tu ada kuasa. Hati-hati lah yang kat situ. Selalunya student akan tercareless yang tempat saya tengah buat arrow ni. Dia tak perasan itu negatif sebenarnya. Okay. Settle. Ada nak tanya pasal expansion? Tak ada. Tak ada. Okay, kita pergi last one lah. Ada lagi soalan. Saya ingat dah habis dah soalan. Okay. Write down the first 3 terms. Okay. Of this in ascending power. Dalam kuasa meningkat tapi dia tak nak semua. Kalau semua ni ada dalam 11 term kan. Salah 11 term pula. 6 term. Tapi dia nak first 3 term je. So 3 term pertama. Lepas tu kita stop.
Okay. So start dengan benda yang sama. Ingat kuasa tu 5 positif. Alright. Template kita start dengan highest 5, 0. And then 1. 1 ni sebenarnya satu nak tulis boleh, tak nak tulis pun tak apalah. Tapi saya tulis lah. Second term negative 3x. Careful, negative you have to include together. And then 5, 1. 5, 2. Okay, dah cukup. Sebab dia nak 3 term je. And then the rest kita buat dot, dot, dot. Kenapa dot, dot, dot? Sebab dia nak tunjuk dia ada lagi sambungan. Tapi soalan minta 3 term. So kita berhenti kat 3 term. Cukup. Okay. Then kita simplify. So sama macam tadilah. Kalau nak terus nampak tekan kalkulator, kena terus tekan kalkulator boleh. Kalau nak simplify satu-satu pun boleh. Ayat saya dah berterabur dah, maaf. Okay. Jangan lupa letak kuasa. So start dengan highest power for 1. So 5, 4, 3. And then lowest power for second one. So 0, 1 and 2. Okay. Saya simplify satu-satu lah ya untuk starting. Kalau ada yang macam blur-blur. So 5C0 akan dapat 1. And then 1 to the power of 5 is still 1. Negative 3 power 0 awak akan dapat 1. So 1 je yang kat depan tu sebenarnya. Okay. Second one. 5C1, 5. 1 to the power of 4, 1. Negative 3x. Okay. Itu sebenarnya kalau terus tulis jawapan pun boleh, tak ada masalah. Okay, last one. 5C2. 5C2 akan dapat 10. And then we have 1. Yang ni hati-hati. Negative 3 squared. So dia akan jadi 9x squared. Last dot, dot, dot. Okay. After that, awak dah boleh tulis final answer lah. So 1 minus 15x plus 90x cubed. Cukup. Itu je jawapan. Okay. Miss nak tanya. Aha. Nanti dalam exam kena buat titik-titik tu juga Titik-titik tu memang ada. Betul? Oh, dia tak boleh tulis infinity Tak yalah. Kenapa nak tulis infinity? Kalau macam ni kita tahu dia akan berhenti kat 5C5. Cuma soalan ni kita tak buat sampai 5C5 sebab dia minta 3 term pertama je. Oh, okay. Dia dah dot-dot-dot tu dia nak tunjuk dia ada lagi. Tapi kita tak tulis. Okay. Alright. Lagi satu. Masa exam, bukan exam lah. Assignment ataupun exam. Tak kisahlah mana-mana. Yang saya tulis pakai tulisan biru tu je yang ada markah. Harapnya nampak lah saya buat tulisan biru. Yang atas ni saya tengah tick dengan yang bawah ni. So kita akan check every terms you input into the correct formula. Ada markah kat situ and then your final answer in simplest form. Proses yang awak buat simplify satu-satu, saya tengah buat arrow tu, yang tu tak ada markah. Tak ada markah untuk proses simplify. Saya buat sekadar nak tunjuk so that awak hati-hati expand every term. Jangan tersalah, especially plus minus tu. Okay So markah kat formula dengan final answer. Yang buka tu, tak tulis pun tak apa. Kalau awak dah expert tekan calculator, dia tak ada masalah sebenarnya. Okay, settle untuk expansion. Now kita nak masuk second formula. It's still involving positive power. Kuasa kita still positive integer. Tapi bila melibatkan soalan yang minta specific term. Kat sini dia tulis general term. Specific lah senang cerita. So our formula in this case would be TR plus 1 equal to NCR A N minus R B bawah R. A tu first term kita yang dalam bracket tu. B the second one. N kuasa. R soalan akan minta. R ni provided. Nanti kita tengok dalam soalan. Okay. Bila masa nak guna, macam saya cakap tadi, specific term. Dalam soalan dia takkan mention expand. Dia tak sebut word expand. Kalau soalan ni tadi sebelum ni semua awak jumpa expand. Soalan akan minta dia nak satu term je. Contohnya dia bagi let's say 2x plus y to the power of 7. Dia tak suruh expand, dia suruh find T5 contohnya. Dia nak term yang kelima. Satu benda je. So tak payahlah kita nak menyusahkan diri expand panjang-panjang macam tadi. Kita terus guna formula ni. TR plus 1. Saya terus jawab example.
Example 29. Okay, macam saya cakap tadi lah contohnya. Ni ha. Find the sixth term. So, dia suruh cari T6 in the expansion of 2 plus 3x to the power of 10. Okay, saya tulis dulu formula dia semula tadi just now. TR plus 1 is basically NCR. A to the power of N minus R. B to the power of R. So from here, carefully identify yang mana satu N, A dengan B. Okay. N would be our power lah. Soalan tu punya kuasa. So 10. A would be the first term yang ada dalam expansion bracket tu. So A here would be 2. And then P would be the other way lah. So dia akan jadi 3x kat sini. Okay. R ni apa? Kita nak kena cari sekejap lagi. So first step, dah dapat A, B and N, masukkan dalam formula. So saya substitute into formula. TR plus 1 would be equal to 10 CR. A tadi 2, so saya ganti to the power of 10 minus R. And then B would be 3x to the power of R. Okay. Dah siap cantik macam ni, next kita compare. Soalan minta apa? Soalan tadi dia nak T6. So kita comparekan dengan term yang ada huruf T kat depan ni. Okay, compare. Sebab kita nak cari R sekarang. So compare term yang sama, T6 is basically TR plus 1. So kalau nampak kat situ tempat yang kita boleh compare, bahagian bawah ni. So 6 is R plus 1. Means that our R here would be 5. Okay, dah dapat R tu, value R 5, itulah yang kita substitute kat dalam formula kita ya. So now dia akan jadi T 5 plus 1 equal to 10 CR. So 10 C5. 2 to the power of 10 minus 5. 3x to the power of 5. Okay. Lepas tu tekanlah calculator untuk satu-satu. So kita akan dapat T6 equal to, so 10 C5. 252. And then we have 2 to the power of 5. So 32. Last one yang ni pun hati-hati kena buka Ada 3 kuasa 5. X pun ada kuasa 5. So 3 to the power of 5 is basically 243. X to the power of 5. Lepas tu darabkanlah lagi sekali. Panjangnya jawapan dia. Oh, besar. We have 1, 9, 5, 9, double 5, 2. X to the power of 5. And that is basically the sixth term of this expansion. Okay. Macamlah dia nampaklah panjang sikit tapi at least dia lagi simple daripada awak nak kena buka expand satu-satu sampai term yang ke-6. Kita terus dapat je jawapan yang dia nak ni. Okay. Kita practice lagi sekali. Boleh saya proceed? Boleh. Okay, kita masuk lagi sekali. Sama juga. Okay. Find the term that has x cube in the expansion. Tadi dia minta term ke berapa. Sekarang dia tak nak bagi tahu pun. Dia nak term ke berapa. Dia banyak cekadak sikit kan ni. Dia nak awak cari term mana yang ada x cube. Okay. Lagi sekali, takkan kita nak menyusahkan diri expand panjang-panjang nak cari yang ada x cube. So, kita gunalah TR plus 1. Okay. So, identify A, B dengan N. In this case, A akan ada yang first tu. So, 3x. B, the second one. So, kat sini nanti kita kena extra careful. We have fraction there. And then power is 5. Okay. Substitute into our formula. Saya terus masukkan Saya tak salin semula formula. TR plus 1 in this case would be 5CR. R memang ada kat sini. Awak belum berjaya lagi cari R tu. So, memang ada awal-awal. And then first term kita ada 3x to the power of N minus R. So 5 minus R. And then second one kita ada 5 over 2x to the power of R. Okay.
Next, kalau ikut step tadi, kita nak kena compare, pilih yang mana ada kaitan dengan soalan. Tadi soalan sebelum ni T. So, saya compare dengan T. Soalan ni dia nak X cube. Saya kena comparekan dengan X. Okay. Tapi kita ada masalah sikit. Saya tulis dululah. Kita nak kena compare dengan X cube. Masalah kita, X ada kat dua tempat. Ada kat depan, ada kat belakang. So, kita tak boleh nak terus directly compare benda tu. Kita kena simplify dulu X yang ada dalam soalan. So, saya buka dulu satu-satu so that kita boleh simplify. So, dia ada extra step yang melecehkan kat sini. 3X ni saya asingkan We have 3, 5 minus R. X pun ada term yang sama. Second part yang belakang ni pun saya buat benda yang sama lah. 5 over 2 kuasa R. And then X ada kat bawah. So, saya nak naikkan dia jadi atas, dia akan jadi X to the power of negative R lah. Sebab X kuasa negatif 1 kat situ. Okay. Kenapa kita nak menyusahkan diri macam ni? So that now X ni yang saya tengah highlight, kita dah boleh satukan dia. Guna rule of indices, bila darab kuasa kena tambah. So, we gonna get 5CR. Yang constant ni kita salin balik je. 5 over 2. So, X saya dah boleh satukan, dia akan jadi X to the power of 5 minus 2R. Okay. Dah jadi single macam ni, barulah kita boleh start compare. So, kita kena comparekan X cube with X to the power of 5 minus 2R. So, compare part yang berkenaan. So, 3 is basically 5 minus 2R. In this case, R would be 1. Dah dapat R sama dengan 1. Masukkan balik dalam tempat yang awak dah simplify panjang-panjang tadi. Gantikan je R1 in this case. So, we gonna get T 1 plus 1 equal to 5C1. 3 to the power of 4. 5 over 2 to the power of 1. X 5 tolak 2. So, cube. And then tekanlah kalkulator. So, sebenarnya kita mencari second term T2 walaupun dalam soalan tak minta. And then 5C1 times 3 to the power of 4 times 5 over 2. Tu cuma satu-satu awak tekanlah kalkulator. Saya pun tengah tekan kalkulator. Harapnya semua orang ada kalkulator kat sebelah. So, 25 over 2x cube. Dia tak cantik pula. Okay. So, menjawablah soalan. Dia suruh cari term yang ada x cube. So, term yang ada x cube, inilah dia. 25 over 2x cube. Okay. So, dia ada tambah leceh sikit sebab kita kena simplifykan x tu. Kita proceed next. Sambung lagi example seterusnya. Okay. Find the coefficient of y to the power of 5 and x to the power of 6 in the expansion of x plus y to the power of 6. Okay. So sekarang lagi sekali. Dia tak nak term pula. Dia nak coefficient pula. Coefficient tu apa? Siapa tahu coefficient tu apa? Dia perkali sebenarnya kalau bahasa Melayu. Perkali. Nanti kejap lagi cara tulis jawapan akhir kita bagi tahulah coefficient tu apa sebenarnya. Okay. So, same step. Kat sini dia nak satu term yang ada coefficient untuk y to the power of 5. Satu lagi untuk yang ada coefficient x to the power of 6. So, maksudnya kita tak payahlah nak meng-expand panjang-panjang. Kita gunalah TR plus 1. Okay. Identify A, B dengan N. So, A in this case, X. B would be Y. Power N would be 9. So, saya masukkan terus dalam formula. TR plus 1 would be equal to 9CR. A kita is X to the power of 9 minus R. B is Y in this case, so to the power of R. Okay. Settle, kita dah dapat formula yang cantik. First, kita cari yang first kategori dulu. Coefficient untuk y to the power of 5. So, maksudnya kita kenalah comparekan dengan
y to the power of 5. Y memang ada satu term je kat sini. So kita dah boleh ambil yang hujung tu. Kita compare je. Terus dah dapat R in this case is 5. So bila dah dapat R, masuk balik dalam equation tadi. So kita akan jadi T 5 plus 1 9C5 X to the power of 9 minus 5 Y to the power of 5. So tekanlah kalkulator 9C5 126 X to the power of 4 Y to the power of 5. That is basically the sixth term. Okay. Ini kita baru menjawab. Okay, kita dapat term yang ke-6. Dia punya terms is 126 X power 4, Y power 5. Okay. Tapi tadi soalan kita dia nak coefficient. Dia nak perkali. Maksudnya partner of it. So, coefficient of Y to the power of 5. Ibarat macam awak tutup Y to the power of 5 tu. Kita tak nak ambil. Kita nak ambil pasangan dia je. So, pasangan dia akan jadi 126 X to the power of 4. Okay. Sama juga kalau soalan dia minta, oh saya nak coefficient untuk X to the power of 4, Y to the power of 5. So dua-dua ni kita tutup. Kita ambil pasangan dia je. Yang tinggal 126 je. Itu cara kita tulis jawapan akhir untuk coefficient. Okay. Itu baru first part Sekarang soalan nak untuk X to the power of 6 pula. So sama je step kita ulang. Compare. So, we have X to the power of 9 minus R yang kita kena compare dengan 6. In this case, our R would be 3. So, saya gantikan R3 dalam formula asal. We have T of 3 plus 1. 9C3. X to the power of 9 minus 3. Y cube. So, this is basically the fourth term. Tekanlah kalkulator 9C3 akan dapat 84 X to the power of 6 Y cube. Okay. Sama macam tadi, dia tak nak jawapan macam ni. Dia nak coefficient of it. So, coefficient of X to the power of 6. Awak tutup X power 6 tu. Ambil partner je. 84 Y cube. Siap? Senang tak? Rasa senang tak? Benda ni favourite ni. Suka keluar ni. Dia tak nak ngaku senang. Dia tak bersetuju dengan saya benda ni senang. Senang Okay. buat dengan Miss. Oh, buat dengan saya senang. Itu memang sentiasa. Masalahnya jawab exam bukan dengan saya. Okay, kita pergi last one. Find the term that is independent of X. Dia nak independent pula kan. Menyusahkan kita kan benda ni. Kalau independent of X, apa yang awak faham? Dia nak apa sebenarnya? Kalau kita direct translate kat situ, independent merdeka kan? Merdeka daripada X. Dia nak apa sebenarnya? Nilai X? Nilai X? Merdeka. Kalau merdeka tu apa? Bebas daripada X. Hilang. Yes, dia nak term yang tak ada X. Itu sebenarnya. Term yang tak ada X. Okay. Bila kita nak cari term yang tak ada X, automatic kita kena ingat awak kena compare dengan X kuasa kosong. Sebab X kuasa kosong maksudnya X tu tak ada. Ini favourite juga sebab dia suka keluar independent of X. Kalau masa exam dia tengok dia blur. Lepas tu dia baca bahasa Melayu merdeka daripada X ataupun bebas daripada X. Dia blur lagi kat situ kan. Okay. So ingat bila independent of X means it's without X. So we will compare with X to the power of 0. Okay. So identify A, B and N as usual. A in this case is 2x cubed. B would be negative 1 over x. Careful, include our negative sign. And then N would be 12. Okay, directly substitute into formula. We will have T of R plus 1 equal to, so 12 CR. And then we have 2x cubed to the power of 12 minus R. And then last one, negative 1 over x to the power of R. Okay.
Tadi kita dah tahu dah, saya kata kita nak kena compare dengan x power of 0. So, cari x kat sini. Lagi sekali ada masalah macam tadi because x ada kat dua tempat berbeza. So, kita kena simplifykan dia dulu. Baru kita boleh satukan dia. So, kita kena asingkan dulu buat macam tadi. Saya buka satu-satu, asingkan yang constant dengan x. So, we have 2 to the power of 12 minus r. X cube 12 minus r. Negative 1 to the power of r. X ada kat bawah, so saya bawa naik atas jadi kuasa negatif. X will be negative r. Now kita dah boleh satukan yang x using rule of indices. Ingat, bila darab kuasa akan jadi tambah. So we will have x negative, 3 darab 12. 36 minus 3r minus r. So 36 minus 4r kat situ. Saya dah satukan kuasa ya. Okay. So dah jadilah single x. Dah jadi single x, baru kita boleh compare. So compare with this. Basically, for r is 36, kita nak cari r9. Bila r9 dah tahu, ganti semula. Now, dia akan jadi T9 plus 1. So, 12C9. 2 to the power of 12 minus 9. Negative 1 to the power of 9. X to the power of 36 minus 4 times 9. Ini memang dapat kosong lah nanti. X kuasa kosong. So, we actually want to find our 10 term. The rest of it, awak tekanlah kalkulator. 12C9 darab 2 kuasa 12 tu, tolak 2 kuasa 3, 8. Darab negatif 1 kuasa 9, negatif 1. So, dapatlah final answer negative 1760. And this is basically the terms that independent of x. Bila awak kira, tak ada x pun kat dalam jawapan awak tu.